Assalamualaikum, selamat sejahtera semua. Ya, sesuai dengan tajuk aku pada video kali ini, aku mau share sama kamu 3 jenis CPU yang terbaik dengan harga RM1,000 ke bawah, yang bagi aku sesuai lah untuk mana-mana kawan kita yang di luar sana yang baru plan mau start buat PC kamu, ataupun kawan-kawan kita yang ada plan mau upgrade PC. Tapi sebelum kita pergi jauh, aku mau kasih remind kamu yang di dalam list aku ini tidak satu pun prosesor Intel tersenarai. Ini adalah di atas 4 sebab kenapa bagi aku lah, bagi pendapat aku. Okey, sebab yang pertama kerana AMD prosesor dia punya harga lebih mampu milik daripada Intel prosesor. Kedua, dia punya capability dan juga flexibility dia. Okey, AMD prosesor dia punya capability, dia mempunyai lebih banyak core dan threads daripada Intel. Dan dia punya flexibility pasal AMD punya CPU kita boleh overclock dia, dan seterusnya dia punya motherboard tidak berapa cerewet. Kamu boleh pilih mana-mana motherboard yang sesuai dengan CPU AMD yang kamu berminat mau pakai. Yang itu kamu boleh discuss lah sama orang yang kerja di kedai nanti. Ketiga, pasal ini aku memang peminat AMD lah. Even my first build pun aku pakai AMD juga. So no hard feelings ini ya. Dan reason yang keempat, reason ni dia special sikit. Pasal ni dia kena mengena dengan capability CPU tu, tapi dia lebih kepada nanti aku explain kamu di last video ni nanti. Jadi kamu stay tune . Di akhir video ni juga aku akan beritahu kamu ada 2 jenis atau model CPU AMD yang aku tidak senaraikan, dan aku akan beritahu juga reason dia kenapa aku tidak include 2 jenis CPU tu di dalam 3 list aku pada hari ini. Jadi guys, tanpa membuang masa, jom let's check it out 3 jenis CPU AMD di bawah 1K yang aku recommend untuk kamu. CPU pertama dalam list aku ni adalah merupakan satu CPU yang terbaru di dalam list AMD. Ia adalah merupakan Gen 3 dan memakai 7 nanometer chip, iaitu Ryzen 5 3600 yang mempunyai 6 core 12 thread. Jadi sesuai untuk para gamers di luar sana yang mau achieve high FPS di dalam game kamu, dan untuk orang yang mempunyai grafik AMD juga yang mau utilize 4.0 PCIe slot tu. Walaupun aku cakap CPU ni tadi sesuai untuk gamers, tidak diragui juga yang CPU ni sesuai kamu gunakan untuk streaming dan juga untuk buat konten. Contohnya kalau kamu ni edit video banyak ataupun gambar. Tapi apa yang diragui sekiranya konten kamu tu, video kamu tu maksud aku menggunakan 4K dan juga 60 FPS, ada kemungkinan besar dia tidak mampu untuk mengangkat, dan render time juga agak tinggi. Especially lagi kalau video kamu yang kamu buat tu banyak kamu kasih masukkan efek-efek di dalam dia. Tapi apapun ini terpulang dengan setting kamu lah juga. CPU kedua ialah AMD Ryzen 2700. Ini adalah merupakan Gen 2 yang masih lagi menggunakan 12 nanometer chip. CPU ini mempunyai 8 cores dan 12 threads. Dan kenapa aku pilih 2700 instead of 2700X? Kerana ia mempunyai TDP yang rendah, iaitu sebanyak 65 watt, dan 2700X TDP dia tinggi, iaitu 105 watt. So kalau dibandingkan dengan dua ni, kalau kita mau cakap pasal panas, yang 2700 ni dia punya kepanasan tidak berapa panas lah. Lebih kurang begitulah cerita dia. Dan ingin juga aku ingatkan, kalau untuk 2700X, kalau kamu fully utilize dia punya capability, kamu kena pakai, and it's recommended lah untuk guna motherboard X model, contohnya macam X470, di mana untuk motherboard ni cost dia memang tinggi. Bagi para streamers dan juga content creator, highly recommended kamu guna 2700 ni pasal extra core dan threads yang dia ada. Dan ini adalah daripada pengalaman aku sendiri, pasal before this aku pakai prosesor di bawah model ni dan memang ada masalah. So semenjak aku pakai 2700, semua editing video aku, termasuk aku punya animation, walaupun aku guna 60 FPS, dia buat dengan lancar saja. Lepas tu dia punya rendering time pun cukup rendah. Dan juga sekiranya kamu ni suka rakam video 4K dan edit video 4K tu, inilah prosesor yang sesuai untuk kamu. Walaupun aku cakap CPU ni sesuai untuk content creator dan juga streamers, CPU ni juga masih sesuai untuk kamu pakai untuk gaming. Contoh macam PC yang kamu nampak di belakang ni, sekarang ni dia menggunakan 2700, di mana aku gaming, streaming dan juga editing video.
GPU ketiga dan GPU yang terakhir aku mau share untuk kamu pada video kali ini adalah daripada Ryzen 3 3200G. Ini adalah merupakan model terbaru daripada AMD, walau bagaimanapun dia masih menggunakan 12nm chip dan ia mempunyai 4 core dan juga 4 thread. Apa yang menarik pasal GPU ni, especially untuk kawan-kawan di luar sana yang baru mau buat PC, mau main game dengan budget yang rendah, aku highly recommend kamu beli GPU ni pasal dia mempunyai integrated GPU. Jadi ada CPU, ada juga GPU bergabung dalam satu chip, so kamu tidak payah beli GPU, jadi banyak kamu boleh save duit di sana untuk yang baru mau buat PC dengan budget yang rendah lah. Integrated GPU ni dia menggunakan Vega 8, bagi aku not bad lah, tapi perlu aku remind kamu untuk fully utilize dia punya capabilities. Kamu boleh overclock juga dia punya GPU, bukan saja CPU dia. Dan aku highly recommend kamu untuk set resolution kamu pergi 720p. Tak salah juga kalau kamu pakai 1080p, tapi kamu kena low dia punya resolution lah, mungkin pergi low ataupun medium. Cuma keburukan CPU ni bagi akulah, kalau kamu teringin juga mau edit video ataupun stream, aku dah recommend kamu pakai 3200G ni. Pasal daripada aku tengok review daripada YouTuber yang lain, diorang cakap ini memang not recommended, dan kalau iya pun kamu paksa juga buat, kamu kena set pergi low resolution. Dan game yang kamu mau main pun game biasa-biasa aja lah. Kalau kamu mau main GTA kah, Battlefield kah, dia cakap memang dah boleh angkat. Okay guys, jadi itulah 3 model CPU yang aku recommend kamu beli di bawah budget 1K untuk tahun 2020 ni. Okay, 2 lagi CPU yang tidak masuk dalam list aku ni adalah Ryzen 3 2400G. Kenapa? Pasal bagi aku CPU ni memang sudah lama, capability dia untuk angkat game baru amat diragui lah. So maksud aku tu jangka hayat 2400G ni bagi aku tak lama sudah. Jadi kalau kamu beli sekarang, aku khawatir kamu tak akan lama pakai CPU ni dan kamu terfikir sudah untuk membeli CPU yang baru. Jadi membazir lah bagi aku. Dan seterusnya adalah model Ryzen 5 2600. Okay, CPU ni tiada masalah lah bagi aku. Untuk para gamers yang baru membuat PC pakai CPU ni, go ahead, dia masih okay ni, tiada masalah. Cuma ini macam terlampau popular sangat bagi aku. Mana-mana builders yang baru berkecimpung dalam PC ni, baru membuat PC, mostly untuk budget dia orang akan ambil 2600. So that's why kenapa 2600 ni tak termasuk dalam list aku. Dan tujuan aku buat video ni juga, aku mau bagi tahu kamu yang ada lagi option lain yang lebih sesuai untuk budget kamu dan juga untuk kemampuan kamu lah, dengan capability yang masih cukup baik. Itu pasal dah. Dan untuk mengakhiri video ni, aku akan bagi kamu reason keempat kenapa aku pilih AMD saja di dalam list aku ni. Okay, reason dia ialah daripada segi rupa. Daripada apa yang aku tengok, mana-mana model yang dikeluarkan oleh AMD, dia punya CPU fan memang cantik. Especially kalau kamu beli yang 2700, dia ada RGB lagi, so boleh tukar warna. Dan kalau kamu beli 3600 ataupun 3200G, dia punya heatsink pun masih cantik juga, masih presentable. Jadi di sana kamu sudah boleh save cost untuk tidak beli CPU cooler atau heatsink yang lebih cantik supaya nampak di dalam PC kamu tu lebih lawa lah. Lain cerita dengan Intel. Intel aku tak tahulah kenapa kamu ni guys, dari dulu sampai sekarang tiada improvement. Rupa kamu punya CPU fan tu memang bida, memang dah suka aku. Bila pasang di dalam PC kamu tu nampak bilang orang jelek lah rupa dia. Aduh. So guys, itulah dia perkongsian untuk video aku pada hari ini. Diharap dapat membantu. Dan kalau kamu ada mau recommend lagi CPU yang lain yang aku tidak terfikir, kamu boleh listkan di ruang komen di bawah dan bagi reason dia kenapa lah. Dan kalau kamu setuju dengan 3 list aku tadi ni, cuba kamu tengok aku apa lagi parts-parts yang sesuai untuk digantikan dengan 3 jenis model CPU tadi tu. So untuk mengakhiri video ni, dan semoga kita berjumpa lagi pada video yang seterusnya, aku mengucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan jangan lupa untuk like, subscribe dan share aku punya channel. Bye.